sebabnya tak semua orang ada touch and go. Betul? So once you ada debit card ataupun credit card, dah boleh swipe ke. So benda tu lagi senang. Kalau buat pakai debit card, senang jugalah, mudah juga untuk pengguna pakai, tak payah keluar cash, terus pakai debit card, terus boleh untuk melalui bank. Pembayaran secara terbuka yang yang kerajaan akan memulakan pada September nanti sangat baik kepada rakyat. Ini kerana apabila sistem ini dilaksanakan, rakyat tidak perlu lagi pergi ke kaunter-kaunter untuk menambah jumlah wang yang ada dalam sistem kad. Sehingga sistem ATM bank yang sedia maklum setiap orang mempunyai kad ATM, ia memudahkan semua rakyat Malaysia untuk bergerak ke mana sahaja. Alhamdulillah, saya ingat syorkan dengan kerajaan Malaysia ni yang terbaik lah. Tapi sekat tempat-tempat yang mana yang ada di lah, di mana-mana kaunter, insyaAllah kita boleh tempat. Jadi senang memudahkan segala Ustaz. Jadi bagi pendapat saya, kalau guna kredit card okey. Sebab dia ada dua bahagian, kredit card company dengan kita kan. Jadi kalau ada scam atau kredit card company tu, dia boleh stop the payment. Tapi kalau debit card, saya rasa kurang menarik lah, sebab duit terus keluar daripada akaun. Kalau scam, orang yang kena scam tu dia tak boleh buat apa dah, sebab duit dah keluar. Saya amat bersetuju dengan pelaksanaan yang akan dijalankan ni, kerana bagi saya, bagi orang yang busy, kalau guna debit card tu lebih memudahkan lah, tak perlu nak pergi top up, tambah nilai sebagainya. Dia lebih memudahkan pengguna jalan raya lah.